إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام ثم إلى حضرة والدينا علم جميع الأرواح المسلمين خصوصا إلى, وصوصاً إلى وصوصاً وصوصاً الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا Allahumma rzuqna al-ilma wal fahma wal aqlah wal hikmah. Amma ba'du. Temaskali dipanjatkan puja dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah taufik dan ya serta kehendak yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah himpunkan kita pada pagi ini Mudah-mudahan pertemuan kita di dalam rahmah, pertemuan kita di dalam redha, pertemuan kita di dalam kasih sayang Allah. Jika kita hidup tanpa rahmah, tanpa kasih sayang, nescaya alam ini akan jadi rosak. Maka dengan kasih sayang Allah, kita dapat salat subuh pada pagi ini dengan kasih sayang Allah maka kita dapat melakukan solat malam pada pagi ini dengan kasih sayang Allah maka kita beroleh kebaikan demi kebaikan jika tidak ada sifat rahman dan rahimnya atas kita nescaya tidak akan ada kebaikan yang Allah anugerahkan ke atas kita sebab kita berada dalam zaman yang paling akhir. Zaman paling akhir, paling hujung. Dan ketika zaman ini berada di paling hujung, Allah masih hidupkan kita. Ketika zaman ini duduk di akhir-akhir, Allah masih lagi panjangkan umur kita di saat apa yang disebutkan oleh Nabi tentang akhir zaman, kita masih hidup. Kita melaluinya. Jika umur kita masih ada, kita akan lalu lagi. Lalu lagi. Lalu lagi. Cuma menjadi tanda persoalan dalam diri kita. Mampukah aku melalui zaman itu? Mampukah aku menghadapi zaman ini? Mampukah aku istiqamah seperti mana yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul? Ini yang kena-kena fikirkan. Sebab itu Nabi pesan dengan kita tentang ta'awus. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة النساء ومن فتنة الدنيا ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال يا الله kami berlindung daripada فِتْنَةٍ perempuan فِتْنَةَ dunia fitnah hidup dan mati fitnah kubur fitnah dajjal sebab zaman ini yang nabi sebut semuanya menjadi fitnah keliling kita kanan kiri atas bawah depan belakang apa yang kita lalui menjadi ujian atas iman apa yang kita Setiap langkah kita menjadi ujian fitnah ini ujian. Ujian atas iman, ujian atas Islam. Sama ada kita mampu mempertahankan atau tidak. Yang ini kita kena berharap dengan Allah. Allah tunjuk satu-satu. Yang mana tentang hadis apabila tiang-tiang merah ini zahir pada bulan Ramadhan akan berlakunya kemarau yang panjang krisis ekonomi kada ketika itu tiada makanan orang ada duit tapi orang tak boleh beli makanan orang ada duit tapi orang tak mampu nak membeli makanan Apakah tanda itu telah mula dizahirkan oleh Allah? Orang kaya tapi dia tak mampu membeli makanan. Inilah kita kena tanya dan fikir dalam hati kita. Ketika saat itu berlaku, adakah aku masih hidup? Adakah umur aku masih ada? Dan jika ada, mampu tak aku ya Allah untuk menghadapi zaman itu untuk menghadapi suasana itu untuk mengharungi suasana itu sehingga kan aku mampu mempertahankan iman aku masih mentauhidkan engkau ya Allah aku masih lagi mengatakan la ilaha illallah muhammadur Rasulullah. Qala musanif rahimahullah ta'ala ketahwi. Ketahwi olehmu bahawasanya fakir itu suatu yang mulia. Yang terlebih baik. Maka kata musanif, sifat fakir adalah sifat yang paling mulia. Fakir ini, tuan-tuan, adalah fakir dalam kolbun kita. Rasa fakir, sentiasa rasa fakir dengan Allah. Sentiasa kita harap rahmat Allah. Ya Allah, tolonglah aku. Ya Allah, bantulah aku. Sentiasa rasa fakir. Dalam satu hari, satu malam, berapa kalikah kita rasa sifat fakir? Kita harap sangat dengan Allah. Macam mana orang yang susah yang tak keluar daripada kesusahan. Macam mana orang yang sesat yang nak keluar daripada kesesatan di dalam hutan. Macam mana orang yang tengah lemas di lautan yang harap sangat untuk lepas daripada akan kebinasaan lemas itu di dalam laut. Ada tak perasaan itu dalam hati kita dalam masa 24 jam? Hari ini baru bermula semalam. Berapa kali tak kita merasakan perkara itu? Harap sangat, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ataupun kita tak ada rasa harapan itu kepada Allah. Kerana kita rasa kita dah orang baik. Kita orang soleh, kita dah orang bagus sehingga kan kita tak ada rasa sifat fakir itu. Masih lagi fakir dengan Allah. Kalau kita nak bandingkan ibadat kita dengan ibadat sahabat tak ada pun. Kalau kita nak bandingkan ibadat kita dengan salafus salih tak ada pun. Kalau kita nak bandingkan ibadat kita dengan tabi' tabi'in tak boleh dibandingkan jauh sangat. Jika kita tahu kita jauh tentang amal ibadat, tentang itu dan tentang ini. Kenapa kita tidak ada perasaan mengharap sangat rahmat Allah? Dan kita berada pada zaman yang disebutkan oleh Nabi Zaman kerosakan, zaman fahsyah, zaman itu, zaman ini. Apa perasaan itu? Sebab itu, apa yang saya kena ingatkan diri saya. Jagalah hubungan kita dengan Allah. Jika mana sifat yang ada pada iblis itu kita warisi. Iblis ini, dia dilakna. Perkataan ini selalu saya ulang dalam kuliah saya. Iblis ada dalam syurga dan dia rasa dia rasa sampai dia sebut dia rasa apa dia rasa dia lebih bagus sampai dia sebut dia kata apa wa ana khairum minhu aku lebih baik daripada Adam sampai sekarang dia rasa dia lebih baik Sehingga rasa itu membuatkan dia sanggup dilaknat oleh Allah. Kita tuan-tuan ada tak rasa? Hati kita ada tak rasa? Akal kita selalu tak fikir aku lebih bagus, aku lebih baik, aku lebih soleh, aku lebih itu, aku itu dan aku ini. Kalau kita tak boleh nak buang rasa tu dalam hati kita, fikiran kita mampu tak kita pertahankan iman. Makhluk yang ada rasa itu sampai sekarang dilaknat oleh Allah. Makhluk yang ada rasa tu, aku lebih baik, aku lebih bagus, aku lebih itu dan aku lebih ini. Iblis dia rasa dia lebih banyak ibadat sebab dia dah hidup lama. Dia rasa bangsanya keturunannya lebih bagus sebab dia rasa dia dijadikan dari api. Nabi Adam dari tanah. Maka keturunannya lebih bagus. Kalau rasa itu pada makhluk yang bernama iblis yang dia kekalkan rasa itu sehingga kan menjadi satu perkara keburukan dalam diri. Kita yang masih tak buang rasa itu, mampu tak kita masuk syurga? Boleh tak kita duduk dalam jannah Allah? Ni tuan-tuan, proses untuk kita membuang rasa itu dan perasaan. Itu. Tiada misalnya di dalam akhirat maka tiada anugerah Allah Taala akan dia. Melainkan segala nabi atau seorang hamba yang dikasih. Tak ada anugerah. Anugerah ini hanyalah pada para ambia. Anugerah ini hanyalah pada hamba yang Allah sayang. Tuan-tuan, jika mana Allah sayang kita, lalu Allah berikan pada kita sifat fakir. Lalu kita tanya, sampai sekarang aku tak ada rasa sifat ni. Sampai sekarang aku tak ada rasa perasaan ni. Perasaan rasa berharap, pertolongan Allah, tak berharap, tak ada rasa nak. Rasa nak, rasa mau tu tak ada. Sebab kita rasa kita dah cukup. Kita rasa kita dah cukup. <tuh> Sampai kan kita rasa sombong. Kita rasa sombong. Tentang. Jadi tuan-tuan, kalau Allah tak bagi lagi sifat fakir ini dalam diri kita, maka kata musannif, orang yang ada sifat fakir ini, para ambia orang yang Allah sayang, Allah sayang dan kekasih Allah. Lawan daripada kekasih Allah, yakni hamba yang Allah benci. Imam tadi baca ayat orang-orang munafik. Tuan-tuan kena ingat orang munafik pun semaya. Tuan-tuan kena ingat orang munafik pun duduk dengan Nabi. Tuan-tuan kena ingat orang munafik pun ikut perang dengan Nabi. Allah tahu apa yang di dalam kolbun kita dan hati kita. Allah tahu kepercayaan kita dan keyakinan kita dengan Allah. Allah tahu tentang akidah kita. Kerana dia yang pegang hati-hati kita. Sebab itu dalam doa imam, ada diselitkan tentang doa, Ya muqallibal qulub, sabit qulubana ala dini wa ala wahai yang membolak balikkan setiap hati-hati hamba tetapkanlah hati kami ya Allah dalam agama jangan gelincirkan langsunglah hati kami jangan keluarkan langsunglah kami ini ya Allah daripada agama daripada buat baik kepada dunia Allah bagi tuan-tuan jangan risau dunia Allah akan bagi jangan risau zaman ini zaman orang mula dalam keadaan senang jangan risau tuan-tuan jangan risau orang mula dalam keadaan senang tetapi iman mula diangkat sedikit demi sedikit dalam hati orang-orang mukmin malu diangkat iman diangkat kasih sayang diangkat semua diangkat ilmu diangkat ustaz macam mana ilmu itu diangkat banyak program-program pengajian dalam masjid memang banyak tapi semakin orang banyak mengaji orang semakin jadi jahat maka ilmu itu tak boleh bentuk hati kita jadi orang baik ilmu ini tak boleh bentuk hati kita kenal dengan Allah ilmu ini tak boleh nak bentuk hati kita takut dengan Allah Ilmu ni tak boleh bentuk hati kita nak dekat dengan Allah. Ilmu ni tak boleh nak bentuk hati kita sayang sangat dengan Allah. Semakin kita mengaji kita semakin sayang dengan dunia. Semakin kita mengaji kita sayang sangat dengan harta. Semakin kita mengaji kita sayang sangat dengan pangkat. Maka ilmu yang ada pada kita ni sebenarnya jadi apa? Ilmu yang ada pada kita ni berkat atau tidak? yang diangkat itu bukan kalimah ilmunya tapi yang diangkat itu adalah keberkatan ilmunya maka sebab itu Imam Al-Ghazali rahimallahu taala ilmu itu barakahnya manfaatnya semakin dia duduk dalam majlis ilmu dia semakin takut dengan Allah subhanahu wa taala semakin dia rasa sayang dengan Allah Semakin dia rasa harap nak duduk syurga Allah. Semakin dia rasa harap nak mati khusnul khatimah. Tuan-tuan, dalam sebulan ni Allah bagi kita raya, tuan-tuan. Berapa kali kita harap sangat, Ya Allah, matikan akulah dalam khusnul khatimah. Ataupun kita tak ingat langsung nak mati. Sebab dah dapat raya. Tiga tahun, tuan-tuan tak dapat raya. Sekali Allah bagi raya. Tuan-tuan, macam mana besok ketika di Padang Mahsyar, kita dapat raya ni seronok kan? Sampai hari ni masih ada orang buat open house lagi. Seronok lah tuan-tuan dapat raya. Seronok tak tuan-tuan? Besok di Padang Mahsyar, kita rasa kita ni ahli neraka. Sebab kita tahu siapa diri kita, jahat kita. Pemarah kita tak habis lagi sampai sekarang. Kedekut kita tak habis lagi sampai sekarang. Bergaduh sesama jiran tak habis lagi sampai sekarang. Tapi kita tak tahu ada satu amalan yang menjadikan barakah hidup kita. Kita dah serah diri dah di padang masyarakat yang kita ni memang ahli negara. Tiba-tiba... Tuan-tuan, nama kita disebut sebagai ahli syurga Allah. Tiba-tiba, tuan-tuan, nama kita ini dipanggil menjadi ahli jannah Allah. Macam mana seronok ini? Kita dapat raya dua tahun, tak dapat raya, tuan-tuan. tahun ini dapat raya, seronok sangat. Orang punya seronok, tuan-tuan. Cubalah bayangkan kita ni memang dah tahu kita ni ahli neraka Allah. Tiba-tiba nama kita dipanggil untuk masuk syurga Allah. Betapa gembiranya kita waktu itu. Tapi ada tak harapan itu? Ada tak keinginan itu dalam hidup kita? Inilah masanya tuan-tuan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sayang kita. Setiap perjalanan alam dibagi tahu kepada kita satu-satu. Lepas ni berlaku ni, lepas ni berlaku ni, kau jaga-jaga. Betul tak, tuan-tuan? Diberitahu daripada lisan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab tanda sayang. <coughs> Tuan-tuan, bila kita cakap pasal sayang ni, Tuan-tuan. Kita ni siapa sebenarnya? Mengumpat tak berhenti, bergaduh tak berhenti, banyak benda tak berhenti, tapi Allah sayang lagi dengan kita. Kalau dalam keluarga kita ni anak yang jahat. Tapi Allah sayang lagi dekat kita. Tiang kadang-kadang Tuan-tuan bukan apa kita rasa sedih itu bukan sebab apa. Ya Allah, Aku ni jauh dengan kau. Semayang sikit. zikir sikit. Selawat sikit. Ibadat sikit. Dan kejahatan yang aku buat masih lagi aku tak boleh tinggal. Tapi kau tetap sayang kami, Ya Allah. Tetap sayang. Alam ini nak berlaku. Kau bagi tahu melalui lisan nabi kami nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika melihat kepada maksiat apa yang tak ada sekarang tuan-tuan maksiat zaman pada zaman Nabi Nuh ada maksiat zaman Nabi Lot ada maksiat zaman Nabi Adam dulu ada maksiat zaman keseluruhan zaman terhimpun pada zaman ini dulu satu maksiat aja Allah hapuskan seluruh umat maknanya tuan-tuan Allah sangat sayang kita kenapa Allah sayang kita sebab Allah sayang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Allah sayang sangat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sebelum Nabi mati, masa Nabi hidup, Nabi minta siap-siap dengan Allah untuk kita. Jagalah umat aku ya Allah. Ya Allah, jangan kau musnahkan umat aku ya Allah. Dan persoalannya, apa yang kita balas akan kasih sayang Nabi atas kita? Apa balasan kita tentang kita nak balas kasih sayang Rasul? Rasul sayang dekat kita dan apa balasan? Itu? Dan apa balasan? Jadi kita ni seolah-olah kita memang tak peduli orang nak sayang kita. Sebab, kita terlupa diri kita dan apa tujuan Allah hidupkan dia. Hidup. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dikata orang apa beza antara fakir dan orang kaya? Dikata seperti beza orang merdeka dan hamba orang. Beza antara orang fakir dan orang kaya beza seperti mana orang bebas dan orang hamba. Orang kaya ni kata ulama dia macam hamba. Orang kaya, orang fakir ni macam orang bebas. Tuan, tuan kita kalau masa tak ada apa-apa dulu, hati kita tenang, bebas, tak takut. Tapi bila kita dah ada duit, kita mula takut. Takut apa tuan-tuan? Kita takut duit kita kurang. Makin susut, makin kita takut. Makin susut, makin kita takut. Makin susut, makin kita takut. Orang ada pangkat, makin mula nak hilang, makin takut. Makin mula tergugat, makin takut. Tuan, tuan ada tak perasaan bila Allah hilang dalam hati kita, kita takut? Ya Allah, Aku dah mula lupa engkau, Ya Allah. Ya Allah. Aku hari ini tak ingat pun kau, Ya Allah. Ya Allah. Hari ini aku lupa dengan kau. Lupa sangat-sangat, Ya Allah. Ya Allah. Ketika kita lupa itu, tuan-tuan. Allah panggil kita. Macam mana? kita, kita ketika kita lalai itu Allah panggil kita. Macam mana keadaan ni? Saya tak bercerita tentang alam dunia ni tuan-tuan. Dunia ni orang pandai. Apa jalan ni orang tetap pandai. Tapi kehidupan kita dekat akhirat besok. Kita bukan orang muda lagi tuan-tuan. Saya pembuka bukan muda dan tuan-tuan bukan muda. Kita sama-sama tengah tunggu panggilan daripada Allah. Kita sedang menanti panggilan daripada Allah. Tuan-tuan, saya, Allah kena tunggu panggilan daripada Allah. Siapakah yang awal dipanggil oleh Allah? Siapakah yang akhir akan dipanggil oleh Allah? Panggil tetap dipanggil oleh Allah. Allah. Tetap kena panggil. Maka jika dikata orang apa rah pada fakir dan orang apa? Rahah pada orang kaya. Dia kata seperti sentosa yang duduk di dalam naung dan yang duduk pada panas. Apa istilah aman sentosa pada orang fakir berbeza dengan orang kaya? Orang fakir ini keselesaannya macam dia duduk di dalam naungan dan orang kaya seperti mana dia duduk di dalam di tengah panas selesanya orang fakir yang mana hatinya merasa fakir dengan Allah hatinya merasa fakir dengan Allah merasa miskin dengan Allah semua dia harap dengan Allah ibadatnya dia tak mampu buat ibadat yang ni Allah didik kita tuan-tuan dalam salat Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ya Allah, akan dikau kami ma'abdikan diri buat ibadah. Tengok yang depan. Wa iyaka nasta'in. Ya Allah, jika engkau tak tolong, aku tak mampu buat. Sebab itu kita minta dengan Allah. Akan dikau kami minta tolong. Ya Allah, kalau engkau tak tolong, aku tak mampu angkat takbir, Ya Allah. Kalau kau tak tolong, mulut aku tak mampu sebut subhanallah. Kalau kau tak tolong, aku tak mampu sebut astaghfirullah. Kalau kau tak tolong, aku nak buat ibadah. Pernah tak kita cakap dengan diri kita, Ya Allah, lemahnya aku. Kenapa aku tak boleh buat ya? Kenapa aku tak boleh buatnya? Sebab Allah tak tolong. Bila Allah tidak bantu kita, nescaya Allah tak bagi kita kemudahan untuk berbuat sesuatu perkara. Mudah aje tuan, tuan dengan Allah ni. Dengan Allah ni mudah tuan, tuan. Cukup mudah. Dengan manusia susah. Manusia nak buat berkira-kira dengan manusia so susah. Dengan Allah ni mudah. Maka jika dikata orang apa lazat pada fakir dan orang kaya. Dikata seperti pada yang meminum air madu dan meminum agak. Ibarat orang fakir ini lazatnya, kesedapannya macam minum madu. Dan kaya ini seperti minum agak. Bila dia lalai, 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 dia akan mabuk. Kadang-kadang kita jumpa kawan-kawan kita cari dunia ni. Sekali-sekali dia kata, Allah oh, sibuk sangat dengan dunia. Sampai aku ni tak dapat dah nak pergi surau. Ada kawan-kawan kita macam tu. Sebab bila dah mabuk. Bila dah mabuk, tuan-tuan. Ni perbezaan, kelazatan. Maka jika dikata orang apa beza orang yang fakir dan orang kaya dikata seperti kemuliaan bagi raja-raja dengan rakyat. Ini kemuliaan orang fakir dan orang kaya. Ya. Maka malam tadi tuan-tuan saya baru bersembang dengan anak-anak saya pasal bab bab harta. Cuman tadi Tadi pun saya lewat sikit tidur Dah pukul tiga waktu itu Sembang Saya memang suka sembang dengan anak-anak saya Pukul 12 tu Balik kuliah Saya sembang dengan anak-anak saya Tentang zaman akhir Tentang dunia ini Eh, Jaga-jaga saya kata Jaga-jaga Ya -jaga. eh. Ketika orang mula menghala ke arah dunia orang dah mula menghala ke arah sana. Yeah. Semua menghala sana sekarang. Semua pergi sana. Yeah. Yang kita takut tuan-tuan. Bila terikat. Takut. Dunia tak salah. Dunia tak salah. Saya selalu cakap dengan tuan-tuan. Dunia tak salah. Harta tak salah. Ketika dunia itu datang kepada kita, berubah tak perasaan. Berubah tak perasaan ketika dunia itu datang pada kita berubah tak perasaan. Yang salah. Itu, dulu kita duduk rumah kecil, sekarang kita dah duduk rumah besar. Ketika kita duduk rumah besar, berubah tak perasaan. Dulu kita pakai kereta kecil, kita dah pakai kereta besar. Ketika kita pakai kereta besar, berubah tak perasaan. Ketika berubah perasaan itulah yang dipandang oleh Allah. Orang tak tahu. Tapi Allah maha tah, tahu. Ini kesilapan kita. Jaga-jaga nanti -jaga, takut orang tahu. Takut ahli Qariah tahu. Sebelum perkataan itu keluar, Allah telah tahu. Jadi di mana pegangan akidah kita yang kita terlupa yang Allah itu maha mengetah, mengetahui. Lupa kita tak, tak. Eh. Sebab itu kena jaga perkara-perkara. Maka ketahui. Kita sambung bulan depan, insyaAllah. Eh, Kuliah tak boleh panjang-panjang, tuan-tuan. Sebab hati jadi risau. Eh, yang nak beli roti canai, takut roti canai habis. Yang nak beli nasi lemak, takut nasi lemak habis. Ya, jadi hati tu jadi dah tempat lain, dah risau. Ha, ya, jadi dah risau, hati tu dah mula risau. Ya. Ketika hati tu mula risau dan resah. Nabi dah ingat benda ni. Ya. itu saya mengajar pun mengikut zaman. Saya tak boleh ikut saya tuan-tuan. Kalau saya nak cakap, nak mengajar lagi, boleh mengajar lagi, tapi saya kena ikut zaman. Ya. Baik dan akhir daripada kalam saya, saya nak minta doa semua orang untuk ketiga-tiga madrasah kami, ya, khususnya madrasah saya yang sedang kita buat di Kuala Terengganu. Sekarang tengah buat surau, kita nak buat dua lot asrama dan beberapa bangunan lain, kantin dan sebagainya sebab saya dapat wakaf tanah itu kosong seperti mana yang sebut dengan tuan-tuan dua bulan lepas sebelum daripada Ramadan saya nak minta doa saya nak minta tuan-tuan tolong doa ada orang tanya dengan saya ustaz tak buat lot wakaf ke apa ke tak sebab sekarang ni zaman dah ramai sangat orang minta dana wakaf ni dah ramai sangat eh eh kenapa ustaz tak buat saya bagi laluan kepada orang lain Ya. Yeah. Saya bagi laluan orang lain untuk kutip dana-dana. Ustaz pun tengah buat tak apa. Saya dudukan orang. Saya tak apa, tak apa, tak, tak ada tak apa. Saya nak minta doa. Tuan-tuan tolong doa jika apa yang saya buat ini betul dengan kehendak Allah. Bukan sebab dunia, bukan sebab apa-apa, sebab kasih sayang Allah yang kita tak mampu nak balas. Kalau betul lah tuan-tuan. Sebab tuan-tuan tak tahu apa dalam hati saya. Saya selalu cakap, saya buat ini kerana supaya jadi amal jariah. Kalau kita mati tuan-tuan, benda ni berjalan. Jalan, mudah-mudahan jahat-jahat kita dulu. Zaman muda kita dulu yang kita engkar dengan Allah Maka benda ni je jalan Mudah-mudahan Kita dah tak mampu nak buat baik Sebab kita dah mati Mudah-mudahan Itu je niat saya tuan-tuan Tapi tuan-tuan tak tahu apa yang dalam hati saya Ustaz ni mulut dia cakap macam manis saja. Ya. Yang tahu tuan-tuan manis atau tidak manis Bagus atau tidak bagus Iaitu Allah Iaitu Allah Sebab Allah yang tahu dalam hati saya Ya. Yeah. Yang itulah saya minta tuan-tuan doa. -tuan ya Allah, jika apa yang dia buat ini berbetulan dengan kehendak kau, Ya Allah, maka tolonglah dia. Ya. Yeah. Sebab saya yakin dan saya percaya duit bukan segala-gala. Tetapi saya yakin dan saya percaya Allah adalah yang segala-gala dalam diri kita. Ada duit belum tentu boleh buat baik ada harta belum tentu boleh buat baik. Tetapi jika mana kita masih tidak hilang Allah dalam diri kita, insya Allah Allah akan aturkan segala-galanya. Kerana kita berpegang, Alhamdulillahirobbilalamin. Segala puji bagi Allah yang takbir sekian alam. Jadi yang takbir aku juga Allah. Yang tentukan aku buat macam ni juga Allah. Jadi kita tak mampu nak melawan takdir Allah. Tentukan setakat ini saja. Và akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala syafil aliyai wal mursalin. wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, kami hamba-hambamu, Ya Allah, pada pagi ini bermohon, meminta kepada engkau, Ya Allah, kuatkanlah iman kami, istiqamahkan iman kami, kerana kami berada pada zaman fitnah ini, Ya Allah, Ya Allah, pada segi akal kami dan fikiran kami, kami tak mampu menghadapi fitnah ini yang dahsyat yang berada di sekeliling kami, Ya Allah. Kami mohon pertolongan kau dan kami mohon akan rahmatmu atas kami, Ya Allah. Ya Allah, liharalah anak-anak dan isteri kami, Ya Allah. Liharalah menantu kami dan cucu-cucu kami, Ya Allah. Liharalah keluarga kami, yaitu adik-beradik kami, Ya Allah daripada segala fitnah ini ya arhamar rahimin ya Allah dengan kasih sayangmu atas kami ya Allah yang kami tak mampu untuk balas ini ya arhamar rahimin tolonglah jaga kami ya Allah tolonglah lindungi kami daripada segala fitnah akhir zaman ini ya arhamar rahimin kami tak kuat ya Allah kami tak kuat ya Allah kami tak, kuat, ya Allah. Kami tak يا ارحم الراحمين يا الله اذا قمت كان يا الله فكن لنا علىس حسن الخاتمه كن لنا علىس حسن الخاتمه كن لنا علىس حسن الخاتمه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين